Terima kasih Wang yang di Petua. Salam sejahtera kepada ahli-ahli yang berhormat, ketua-ketua jabatan, para pemerhati dan wakil-wakil media sekalian. Pembentangan bajet negeri Perak di mana defisit sebanyak 130 juta yang merupakan 12 tahun defisit berturut-turut. Ini menunjukkan kelemahan pendak kerajaan negeri yang boros dan tidak mampu mencapai bajet yang seimbang. Wang yang dipertua anggaran hasil kutipan pada tahun 2015 ialah 530 juta. Tetapi hasil cukai sebenar yang dikutip hanyalah 400 juta. Kerajaan juga menganggarkan hasil kutipan cukai pada tahun 2016 sebanyak 533 juta. Saya mahu pihak kerajaan menjawab sama ada setakat ini berapakah jumlah kutipan hasil cukai pada tahun 2016. Adakah anggaran 533 juta masih boleh dicapai? Namun begitu, pada tahun 2017, kerajaan negeri tetap menganggarkan kutipan hasil cukai sebanyak 530 juta. Adakah matlamat kutipan hasil cukai ini boleh dicapai? Jika tidak, ini akan menambahkan defisit daripada 130 juta ke 250 juta yang bakal mencatatkan rekod defisit yang paling tinggi dalam sejarah negeri Perak. Puan yang dipetua Bajet 2017 Negeri Perak tidak menunjukkan apa-apa inisiatif dari pihak kerajaan untuk memberansangkan ekonomi negeri yang kian merosot. Merujuk kepada perangkaan daripada Jabatan Statistik Negara, pertumbuhan ekonomi negeri Perak telah jatuh dua tahun berturut-turut dari 7.1% pada tahun 2012 5.3% pada tahun 2013 dan 4.6% pada tahun 2014. Manakala purata pertumbuhan ekonomi negeri Perak pada 2012 hingga 2014 hanyalah lima perpuluhan enam-enam peratus dan bukannya lima perpuluhan lapan peratus yang dipentangkan oleh pangkau dalam teks ucapan semalam. Saya harap pangkau boleh menjawab perbezaan angka ini dalam pergulungannya. Puan yang dipertua, dari segi pelaburan asing, Perak merupakan negeri yang ketiga terakhir untuk menarik laboran asing merujuk kepada statistik MIDA Malaysia Investment Development Authority jumlah pelaburan asing FDI negeri Perak pada suku pertama 2016 hanya 30.9 juta hanya lebih tinggi dari negeri Perlis dan Terengganu Negeri Perak kini juga merupakan negeri yang kedua yang termiskin di Malaysia mengikut laporan dari Kasana Research di mana 81.1% keluarga negeri Perak mempunyai pendapatan kurang daripada 6000 sebulan. Uh, 363A eh? standing order. Setiap ahli hendaklah cakap uh, ni bertanggungjawab dan cakap benar dalam dewan ni. Saya nak tanya Trono, ada baca tak? Apa yang tak benar? Ada baca tak Khazana? You tengah report. dulu saya, nah, nah, saya, tengah saya. Tengah dulu saya cakap. Saya cakap. Sebab dalam Khazana report tu dia tak ada sebut pun. Dia tak ada sebut pun yang paragraf ni negeri, negeri kedua yang termiskin sikit dia tak ada sebut. Sebab tu saya Tuduk. tanya why why YB why B why trono

Why be? Why? Why? Why be? Why? Why? Why be? Why be Toronto? Why be Toronto? be Bila... Bila... What?

Baru mempunyai Perintah tetap Sila dia Membacakan Selepas itu YB Trono jawab Itulah peraturan y, YB, Trono. YB Trono YB Trono YB Pengkalan Baru Sila dengar apa yang saya memutuskan y, YB YB Pengkalan Baru Dan YB Trono Sila Dua-dua -dua YB sila duduk Benarkan saya membuat rolling Betul, YB Trono, Pengkalan Baru dan YB Trono, bolehkah kedua-dua YB dengar apa saya beritahu? Okey. Dua-dua orang duduk. Saya ber ber saya telah membuat satu ruling. Kedua-dua orang duduk. Apabila seorang ahli yang berhormat menimbulkan perintah tetap benarkan dia membaca Selepas itu menjawab Saya tidak menghalangkan YB Trono daripada berucap atau berbahas Jadi saya memerlukan ketenangan supaya semua orang boleh memastikan peraturan yang sepatutnya berada dalam Dewan YB Trono, saya akan beri beri masa kepada YB. Okay. Sekarang teruskan YB Truno. Terima kasih buat bon speaker. Sekarang saya jaga ke awak jaga. Kalau you mahu jaga you jaga. YB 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 Truno sila teruskan. YB Truno sila teruskan. Saya tadi kata, negeri Perak kini merupakan negeri yang kedua paling miskin di Malaysia mengikut laporan dari Kazana Research yang baru diumumkan Kazana Research ini adalah dibawa okay, kementerian YB Trono YB Trono, sila sila dengar YB Pengkalan Baru memerlukan bukti kalau ada perangkaan sila beritahu atau teruskan mic tidak boleh on kerana saya memerlukan bercakap ya bila saya bercakap memang YB tidak boleh bercakap seorang saja boleh bercakap satu pada satu ketika jadi Ya saya akan beron jawab soalan kalau tidak boleh teruskan dengan ucapan yang berkenaan dengan bajet saja. Ini ucapan memang bajet. Ini dari segi ekonomi Negeri sudah jadi negeri yang kedua paling miskin Ini bukan bajet ke? YB, YB Trono Perkara ini telah pun dibincang lebih awal Jangan ungkitkan perkara yang yang sudah dibincang atau sudah dibahas teruskan dengan apa yang kalau tidak Masa akan berlalu. Teruskan. Diolah okay, baik dulu. Tadi saya kata income sekeluarga di mana 81.1% keluarga di negeri Perak mempunyai pendapatan kurang dari 10,000 dan 22% keluarga di negeri Perak mempunyai pendapatan kurang daripada 2000. diamlah One speaker, dengan izin. Dengan izin one speaker. Dengan izin YB Canning sila duduk. Yes, ya, sila duduk sebab sekarang diberi peluang untuk trono. Yang cakap adalah Trono. Sila, sila duduk YB Canning. Masa berlalu. Okay. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Yeah. Trono 4? Saya faham. Trono sila teruskan. Okey. Tak enam ribu ini merupakan purata pentapatan seisi keluarga bagi Malaysia pada tahun 2014 kuang yang dipetua GDP per kapita bagi negeri Perak pula merupakan negeri kelima yang paling rendah di Malaysia merujuk kepada Jabatan Statistik Negara GDP per kapita pada tahun 2015 bagi negeri Perak hanyalah ringgit Malaysia 20418 berbanding dengan Kuala Lumpur 947 122 ringgit dan purata nasional adalah ringgit Malaysia 37,104 ringgit. Dari kesemua penunjuk ekonomi, terbuktilah negeri Perak sekarang merupakan negeri yang jauh ditinggalkan di belakang negeri-negeri lain akibat kelemahan pendakbiran. Salah urus ketirisan dan pemborosan kerajaan negeri Perak. Wang yang dipetua, ringgit kini kian merosok ini semua orang tahu akibat asas ekonomi negara yang tidak kukuh hutang keluarga dan hutang negara yang semakin meningkat juga menyebabkan nilai mata wang negara merosok mengikut Meiko laporan CIMB Research menyatakan dalam satu laporan bahawa ringgit akan jatuh ke paras nilai ringgit Malaysia 4.8 RM4.80 kepada wang USD dalam 6 bulan yang akan datang. Tak ini bukan saya cekak ini mengikut CIMB Research. Jika keadaan ini berlaku, maka rakyat akan hidupkan sengsara akibat daripada kejatuhan nilai mata wang. Dan juga kerajaan kini membuangkan semua subsidi-subsidi seperti barang-barang keperluan harian, minyak masak tepung, gula, petrol, teaser dan sebagainya. Kini cuma rakyat saja yang subsidi kepada kerajaan iaitu rakyat kena tanggung GST setiap hari dengan 6%. 6%. Wang yang dipetua, mengikut teks ucapan bajet yang dipentangkan oleh Pangko Pada tahun 2015, sektor pelancongan merupakan penyumbang pertumbuhan ekonomi yang ketiga selepas setor pembuatan dan pertanian. Tahun 2017 juga merupakan tahun melawak perak yang bertema War of Wonders Dunia Ketajupan. Namun begitu Pulau Pangko yang merupakan salah satu destinasi pelancongan tetapi tidak diberikan perhatian yang sewajarnya walaupun dia merupakan kawasan Menteri Besar sendiri. Kini dipenuhi dengan masalah-masalah yang menajukkan Dan tidak diselesaikan Ini boleh dilihat di mana surat khabar Menyalakan whole page, headline Pangkau dipenuhi dengan masalah Dan 22 NGO menyerahkan memorandum kepada Menteri Besar Antara masalah-masalahnya ialah nombor satu, masalah incinerator atau mesin pembangkas, pembakar, pembakar sampah yang rosak dan tidak berfungsi. Masalah sampah dibuang merata-rata tempat. Tapak perkuburan yang terhad. Pemuda-pemuda melumba motosikal secara haram. Rumah-rumah kos rendah yang tidak mencukupi dan tidak diagihkan secara adil dan sasamah. Saya menyeru Menteri Besar untuk mengambil tindakan segera untuk menyelesaikan masalah-masalah tersebut untuk memulihkan Pangkor sebagai destinasi pelancongan yang mampu menarik lebih ramai pelancong. Puan Yang Tipetua, sempena tahun melawat Perak 2017, saya ingin membangkitkan satu lagi destinasi pelancongan yang belum siap dibina iaitu Movie Animation Park Studio Max yang terletak di Meru, Pandang Meru Raya, di mana tarikh pembukaan telah ditunda sebanyak tiga kali. Mula-mula dijanjikan pertengahan tahun ini. Lepas tu ditunda ke akhir tahun ini. Dan baru-baru ini dikatakan akan dibuka pada awal tahun depan. Pembeli tiket sudah menunggu selama setahun untuk pembukaan Max ini. Tetapi Saya tak tahu adakah ini merupakan janji yang tidak ditepati dan disering dilarangkan oleh Parisan Nasional. Puan yang dipertua. Dalam teks ucapan pangko ada menyentuh tentang sektor pembangunan panda merupakan salah satu inis inisiatif yang perlu digerakkan dalam, dalam melonjakkan ekonomi negeri. Namun di kawasan saya, Pandal Tasik Aman Jaya yang melibatkan tanah seluas 1,467 ekar dengan nilai pembangunan kasar yang dijangka sebanyak RM2.2 bilion yang telah dilancarkan oleh Menteri Besar Pangkor sendiri pada tahun 2014 sehingga kini tidak ada apa-apa perkembangan kini sudah jadi berluka YB Trono ada 2 minit lagi. Projek-projek yang dijanjikan seperti Waterfront Condominium, Team Park, Nature Park, Bus Terminal, Taman Pendidikan, Pusat Sukan dan Pusat Komersial. Ada Ini satu lagi omong kosong yang dijanjikan kepada penduduk Trono. Wang yang dipertua, kerajaan negeri yang Dikatakan berhasrat membina 1,200 unit rumah kos rendah dengan harga ringgit Malaysia 42,000 sehingga 70,000 seunit. Saya puji dan saya ucapkan syabas kerana dengan kos yang begitu rendah atau tanpa mengira kos tanah sekali ke saya tak faham. Pangko dengan pangganya semalam mengumumkan pemotongan premium sebanyak 75%. Cas kemajuan dikurangkan kepada 5%. Saya ingin bertanya di sini, kalau kerajaan negeri boleh mendirikan rumah kos rendah dengan harga 42000 hingga 70000 mengapa ia cuma didirikan sebanyak 1200 1200 unit saja mengapa ia terno boleh jelas sikit okey yang berhormat terno Tadi yang berhormat Trono kata ada puji ha, terhadap kerajaan kerana mereka ada bina rumah kos rendah. Jadi saya di tangan saya ini ada satu surat daripada Perbadanan Kemajuan Negeri Perak. Di mana isu ini berada di kawasan saya. Lebih kurang 34 keluarga setinggan dikeluarkan satu surat oleh Perbadanan Kemajuan Negeri Perak mengatakan bahawa 140 unit rumah kos rendah dengan keutamaan untuk setinggan di kawasan berkenaan dan 280 unit rumah mampu milik bagi menampung keperluan perumahan di kawasan tersebut. Keutamaan kepada setinggan yang duduki kawasan tersebut. Jadi surat telah dikeluarkan. Tapi sekarang saya nampak kawasan ini didirikan rumah kedai oleh PKNP dan saya YB YB Buntung YB Buntung tertinggal dan tiada terpinggir. Sekarang rakyat di kawasan saya semua konsep YB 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 buntung dan semua YB saya ingin mengingatkan Perintah tetap untuk memberi laluan mesti minta kebenaran speaker dan juga pihak yang bercakap mesti ber beri kebenaran. Ini adalah 35-1. Jadi saya Hai, ingin mengingatkan bahawa semua YB-YB sila mematuhi perintah tetap ini. YB Trono masa dah genap sila duduk. Ini mana ada ada speaker. Giliran yang berikutnya adalah Keranji. YB, YB Buntung dan YB Trono sila duduk. Ini pencelahan, pencelahan juga kena beri laluan daripada speaker. Sila duduk. Keranji teruskan. Sila duduk.